Di dalam surah Al-Hujurat ayat yang ke-11 Allah mulakan dengan satu panggilan khusus kepada jiwa mereka yang mengimani Allah, mengimani Rasulnya, mereka yang tunduk kepada seruan Allah dan tunduk kepada perintah Rasulnya. Ayat dirahmati Allah sekalian, kalau kita tengok apa yang disebutkan oleh Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu tentang keperluan sebagai seorang mukmin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'in wassalatu wassalamu ala rasulihil amin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Ayah-ayah, ibu-ibu muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, alhamdulillah sama-sama kita panjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala. Masih lagi Allah memberikan kesempatan usia kepada kita, dan alhamdulillah dengan rahmat kasih daripada Allah dapat kita berkumpul pada tengah hari ini untuk sama-sama kita menunaikan kewajipan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan Allah merahmati dan memberkati pertemuan dan perhimpunan kita pada hari ini, insya-Allah. Ayah-ayah, ibu-ibu, ayah-ayah muslimin yang dirahmati Allah sekalian, insya-Allah sebelum kita masuk ke mimbar khutbah dan menunaikan solat Jumaat, suka untuk saya kongsikan bersama dengan tuan-tuan, ayah-ayah muslimin yang dirahmati Allah sekalian tentang satu ayat daripada firman Allah Subhanahu wa taala. Dan pada tengah hari ini saya nak mengajak untuk kita semua melihat satu firman Allah di dalam Al-Quran pada surah Al-Hujurat ayat yang ke-11. Di dalam surah Al-Hujurat ayat yang ke-11 Allah Subhanahu wa taala menyebutkan, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhun. ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. صدق الله العظيم. Ayat yang ke-11 daripada surah Al-Hujurat. Di dalam surah Al-Hujurat ayat yang ke-11 Allah mulakan dengan satu panggilan khusus kepada jiwa mereka yang mengimani Allah, mengimani Rasulnya, mereka yang tunduk kepada seruan Allah dan tunduk kepada perintah Rasulnya. Ayat dirahmati Allah sekalian, kalau kita tengok apa yang disebutkan oleh Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu tentang keperluan sebagai seorang mukmin apabila mendengar ayat-ayat yang diungkapkan ataupun difirmankan oleh Allah dengan ungkapan ya ayyuhalladzina amanu. Ayat yang dirahmati Allah sekalian, kita yang ada pada hari Jumaat tengah hari ini, tak lain tak bukan kita membuktikan yang jiwa kita jiwa yang beriman. Sebab apa yang kita tak sembahyang dekat pejabat? Sebab apa kita tak sembahyang dekat rumah? Ni waktu Zuhur ni, sebab apa yang nak kena mai dekat masjid, dekat surau, nak dengar khutbah pula? Awak tak sembahyang dekat tempat yang biasa kita sembahyang.
Tak lain tak bukan kerana kita menyahut panggilan Allah. Ya ayyuhallazina amanu idza nudiya lis-salati min yaumil jum'ah. Allah suruh kita bersegera tinggalkan urusan jual beli kita, tinggalkan perniagaan kita, tinggalkan kerja buat kita untuk datang ke masjid, imarahkan rumah Allah untuk mendirikan solat Jumaat. Begitu juga apabila kita membaca firman-firman Allah. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumusiyam. Kita juga melakukan ibadah puasa kerana nak buktikan kita ini jiwanya beriman kepada Tuhan yang mencipta kita. Ayam dirahmati Allah sekalian. Bila mana kita sebut tentang iman kepada Allah Subhanahu wa taala dan kita sambut sebagai orang yang beriman terhadap titah perintah Allah. Titah perintah Allah bukan sekadar untuk kita mendirikan solat, untuk kita berpuasa, untuk kita keluarkan zakat. Antara titah perintah dan peringatan daripada Allah, suruhan daripada Allah adalah pada ayat yang ke-11 daripada surah Al-Hujurat. Allah kata dalam surah Al-Hujurat ayat yang ke-11, Allah kata, wahai orang-orang yang beriman, janganlah sesuatu puak daripada kaum lelaki mencemuh dan merendah-rendahkan puak lelaki yang lain. Kerana harus puak yang dicemuh itu kadang-kadang lebih baik daripada mereka yang mencemuh. Dan janganlah pula, kata Allah, golongan daripada kaum perempuan mencemuh dan merendah-rendahkan puak perempuan yang lain. Kerana boleh jadi yang dicemuh itu lebih baik daripada yang mencemuh. Dan janganlah setengah kamu menyatakan keaiban setengah yang lain. Dan janganlah pula kamu memanggil antara satu dengan yang lain dengan gelaran-gelaran yang buruk. Larangan-larangan yang tersebut menyebabkan orang yang melakukannya menjadi fasik. Maka amatlah buruk sebutan nama fasik kepada seseorang sesudah ia melakukan nilai iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan ingatlah, sesiapa yang tidak bertaubat daripada perbuatan tersebut, maka mereka adalah orang-orang yang zalim. Ayat dirahmati Allah sekalian. Ayat yang ke-11 daripada surah Al-Hujurat, Allah Subhanahu wa taala memberikan satu suruhan kepada orang yang beriman. Kalaulah kita boleh terima perintah Allah untuk puasa, terima perintah Allah untuk zakat, terima perintah Allah untuk haji, terima perintah Allah untuk buat apa saja seperti menunaikan solat Jumaat, begitu juga orang yang beriman seharusnya melihat ayat ke-11 daripada surah Al-Hujurat. Hari ini ayat yang dirahmati Allah sekalian, antara gejala yang membimbangkan kita iaitu budaya menganjing, budaya troll, melampau kadang-kadang. Sehingga kadang-kadang ayat dirahmati Allah sekalian, bila orang menganjing, bila orang troll, sehingga mendedahkan aib orang yang lain, sehingga menyebabkan dia menjadi malu dan sebagainya. Kita melihat kepada apa yang disebutkan oleh Nabi SAW. Kata Nabi, takabur itu bukanlah menentang perkara yang hak dan meremehkan orang yang lain. Iaitu sifat takabur, kata Nabi SAW, adalah menentang perkara yang benar. Walaupun benda itu betul, walaupun benda yang kita sebutkan itu memang benar-benar terjadi, tetapi kata Nabi, dia adalah sebahagian daripada sikap takabur yang dibenci di dalam agama. Kerana apa? Bila mana kita komen orang berlebihan, kita kritik orang berlebihan, kita menganjing orang berlebihan, kita troll orang berlebihan, dalam anggapan diri kita ni baik, kita rasa kita ni betul dah, kata Nabi SAW, itu adalah sifat takabur. Hari ini yang dirahmati Allah sekalian, kita tengok budaya troll hari ini, sehingga kita tak memikirkan tentang dosa di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ya, mungkin kawan ni dia buat silap, mungkin dia buat salah,
Mungkin dia ada kesilapan. Tetapi bila kita troll berlebih-lebihan, kita kena tahu dia ada mak ayah. Kita kena tahu dia ada keluarga. Kita kena tahu dia ada cucu. Yang mana mereka juga akan menanggung malu disebabkan sikap troll kita yang melampau. Kalau dia salah, buktikan dengan cara yang betul. Perbaiki apa yang dikatakan salah. Sebab itu minta rahmat Allah sekalian, hari ini kita tengok budaya troll cukup melampau, menganjing. Sebab itu kalau kita tengok Jabatan Mufti Wilayah Persekutuan mengeluarkan tentang hukum-hukum menganjing dan juga troll. Kalau dulu satu kes, minta rahmat Allah sekalian, saya tak ingat, Dr. Abdul Basit Rahman. Siapa tak kenal Dr. Basit ni? Seorang ilmuwan Islam. Seorang yang kita boleh kagumi dari sudut ilmu dia. Bila mana dia tegur netizen, dia tegur masyarakat bila troll melampau. Pada waktu tu isu yang saya ingat, isu Adinda dan Kanda. Kan, siapa biasa ingat? Ingatlah ibu sekalian. Satu Malaysia, nak kata satu Malaysia tu berat sangat. Hampir ramailah netizen ni yang troll isu tersebut. Dr. Basit Abdul Rahman, dia ungkapkan tentang dosa berkaitan dengan troll. Saya baca komen netizen ni, rahmat Allah sekalian, macam-macam orang kata dekat Dr. Basit. Sebab itu minta rahmat Allah sekalian, agama ini dia bergerak atas dasar disiplin, atas dasar ilmu. Dia bukan bergerak atas dasar perasaan. Nabi SAW sebut dalam hadis, kata Nabi, man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir. Siapa-siapa yang beriman kepada Allah dan juga hari akhirat, fala yu'zi jarahu, jangan sakiti jiran dia, kata Nabi. Jangan sakiti jiran dia. Sebab itu dalam satu riwayat bagaimana Nabi SAW, ada seorang lelaki mai jumpa dengan Nabi, dia kata, aku ni tertekan dah. Sebab apa? Kawan aku, jiran aku ni duk sakitkan hati aku. Ni jenis perangai menganjing ni kadang-kadang. Perangai suka sakitkan hati orang. Nabi kata, ambil barang kau, pergi duk luar depan rumah. Duk kat luar rumah. Lalu bila orang lalu lalang di situ tanya, sebab apa yang kau buat macam ni? Maka jawab dan bagi tahu mereka, jiran aku menyakiti aku. Sehingga jiran dia malu, jiran dia minta maaf kat dia, lalu dia masuk balik. Sebab itu yang dirahmati Allah sekalian, di dalam agama menekankan tentang menjaga aib manusia. Ini yang perlu difahami oleh sebahagian besar daripada umat Islam. Dan kata Nabi SAW dalam hadis ni juga, barang sesiapa yang beriman kepada Allah dan hari akhirat, hendaklah dia memuliakan tetamunya. Barang sesiapa yang beriman kepada Allah dan hari akhirat, bercakaplah perkara yang baik ataupun dia diam. Ayuh sekalian, kalau contoh kita nak ambil kita nak main Facebook, kita nak buat TikTok, kan, nak buat Instagram, kalau rasa apa yang kita nak sebut tu tak ada manfaat, tak payah duk buat lah. Ni benda yang dia rasa dia boleh cari duit dengan TikTok, dia boleh cari konten, dia boleh tambah view dan follower dia, yang tu dia buat tanpa difikirkan tentang nilai dosa dan pahala. Ayam dirahmati Allah sekalian. Sebab itu kadang-kadang ada orang yang kena troll, ada orang yang kena menganjing, jiwa dia lemah kadang-kadang sehingga boleh menjadi kemurungan dan boleh menyebabkan kepada kematian. Sebab itu bahaya, ayam dirahmati Allah sekalian. Budaya ni perlu dibuang. Saya pernah tegur ada seorang budak ni ibu sekalian, orang muda, bayar pun muda sikit pada saya tegur ibu sekalian. Dia kata, Allah ustaz lain pun duk troll juga. Apa yang perlu kita faham dalam agama, bukan ikut ustaz, bukan ikut pemimpin. Dalam agama kita kena ikut Nabi, kena ikut Al-Quran. Sebab itu Al-Quran tidak membenarkan budaya begini. Maka kita lebih memilih kalam Al-Quran daripada kalam tok guru dan juga kalam pemimpin kita. Ayah ibu muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Sebab itu dalam hadis Nabi juga menyebutkan, kata Nabi SAW, mukmin yang paling sempurna iman adalah yang paling baik akhlak dia.
Orang yang kata Nabi sempurna iman dia, akhlak dia juga baik. Sebab itu rahmat Allah sekalian, kita kena tengok tambah-tambah anak-anak kita hari ini, kan, generasi kita hari ini, apa yang kita nak wariskan kepada mereka kalaulah budaya troll, budaya menganjing ini berlaku. Saya minta maaf rahmat Allah sekalian, hingga hilang nilai adab dan hormat. Kita troll orang yang tua pada kita. Ya, mungkin kita berbeza politik dengan dia. Ya, mungkin kita berbeza fahaman agama dengan dia. Tetapi budaya troll ini telah melempar generasi muda kepada akhlak yang rosak. Panggil dengan panggilan yang buruk kepada orang yang lebih tua daripada dia. Cuba tengok Facebook kalau tak percaya. Ini yang berlaku pada hari ini. Sebab itu ayat rahmat Allah sekalian, kata Nabi SAW, mukmin yang sempurna iman adalah mereka yang baik akhlak dia. Ayah muslimin sidang jemaah yang dirahmati Allah sekalian. Begitu juga dalam hadis Nabi SAW menyebutkan, seseorang terkadang berbicara dengan kata-kata yang dia sangkakan tidak mengapa. Nabi kata ada orang yang mana dia duk cakap, dia duk buat satu benda dalam keadaan dia rasa tak ada apa kot, benda biasa-biasa ya. Setakat nak troll bola tu gagah lagi. Tapi main dengan peribadi jangan. Ayat rahmat Allah sekalian. Kata Nabi, dia rasa benda tu tak ada apa. Macam biasa dia kata. Tanpa dia duga, kata Nabi SAW, dia terjerumus masuk ke lubang neraka. Yang mana dalam neraka itu, kata Nabi, 70 tahun perjalanan. Dia duk rasa yang dia cakap tu benda biasa. Sebab itu, kalau kita tengok di dalam hadis, bagaimana Nabi SAW sebut kepada kita, atadruna minal muflis, orang yang muflis pada hari kiamat. Ni dengar, orang yang jenis kontrol orang yang suka menganjing orang, jangan duk rasa seronok sangat. Kita hidup ni tak berapa nak lama pun. Saya ni lebih kurang 30 lebih, rahmat Allah sekalian, nak masuk 40. Mungkin Allah nak bagi saya hidup, kalau panjang umur mungkin 20 tahun lebih lagi. Kalau tidak mungkin tak sampai. Kita nak hidup tak lama pun. Sebab itu rahmat Allah sekalian, kita takut jumpa dengan Allah pada hari kiamat. Kita bawa bebanan pahala yang banyak, tetapi pahala itu, kata Nabi, menjadi muflis. Sebab Nabi kata orang yang datang pada hari kiamat, dia bawa pahala yang banyak, Allah iktiraf pahala dia, tapi sikap dia membuka aib orang. Sikap menganjing berlebih-lebihan, sikap troll secara berlebih-lebihan. Pada hari kiamat Allah ambil pahala kita bagi kepada orang yang kita troll. Ya, walaupun dia buat jahat. Ya, walaupun dia buat silap. Tetapi kerana kesilapan kita memahami cara beragama, menyebabkan pahala kita ditransfer kepada dia. Sebab itu ayah muslimin yang dirahmati Allah sekalian, mudah-mudahan Allah menjaga kita supaya tak terjebak dalam budaya troll, budaya menganjing yang berlebih-lebihan. Dalam hadis yang lain juga, Nabi SAW mengingatkan kepada orang-orang yang beriman. Ayah dirahmati Allah sekalian, kita yang duduk dalam masjid ni, sebenarnya kita ni orang yang betul-betul nak beriman dengan Tuhan. Sebab itu kita tinggalkan waktu rehat kita ni. Tambah-tambah yang ada depan saya ni banyak yang kerja. Ni datang masjid, nanti kalut-kalut, nanti habis khutbah apa semua, nak kena pi balik ke pejabat. Kita telah datang sini untuk membuktikan nilai iman. Begitu juga lah kita kena membuktikan nilai iman itu dengan melihat surah Al-Hujurat ayat yang ke-11. Dalam hadis Nabi sebut, orang yang beriman itu bukanlah sifatnya suka memaki. Ni orang beriman dia bukan jenis memaki. Ni kadang-kadang Ibn Rahmat Allah sekalian, macam-macam keluar daripada mulut dia. Ini bukan nilai orang yang beriman. Dan kata Nabi SAW, bukan juga orang beriman itu perangainya suka melaknat. Duk laknat kawan ni, duk laknat kawan ni. Bukan. Ini bukan nilai orang beriman. Dan juga orang beriman itu, kata Nabi SAW, bahasanya tidak kotor dan bahasanya tidak keji. Ini nilai yang perlu ada kepada mereka yang mengatakan iman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ayat yang dirahmati Allah sekalian. Begitu juga bila mana kita sebut tentang menganjing, mengumpat ni sama aja lah. Yang mana kata Nabi, la yadkhulul jannah namam. Orang beriman kena ingat. Kata Nabi, tidak akan masuk syurga para pengumpat. Menganjing itu mengumpat. Troll berlebihan itu mengumpat. Kata Nabi, orang yang mengumpat ini tidak masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Ini kena jadi satu pedoman kepada kita dan juga generasi selepas daripada kita. Dan juga kata Nabi SAW, tidak masuk syurga orang yang menjadi pengandu domba. Sebab apa orang duk buat troll ni? Sebab apa yang orang gunakan satu-satu troll ni untuk dijadikan bahan konten? Dia nak bagi orang masuk gelak. Dia nak bagi orang masuk celah orang yang dia troll. Kata Nabi SAW, orang macam ni yang dihimpunkan orang untuk membuat perkara yang keji, tidak masuk syurga. Cuba tengok Ibn Rahmatullah sekalian, kalau tengok TikTok ni sekalian, macam-macam kita tengok. Tengok Facebook, macam-macam. Sebab itu rahmat Allah sekalian, mudah-mudahan Allah memberikan kita kelapangan untuk menilai benda ni dari sudut kacamata agama, supaya kita tak terjebak dalam satu tingkah laku yang bakal merosakkan nilai pahala kita di sisi Allah Subhanahu wa taala. Di dalam hadis yang lain, Nabi SAW bertanya kepada sahabat, atadruna mal ghibah? Kamu tahu tak apa itu ghibah? Nabi tanya. Mereka mengatakan, sahabat kata, kami tak tahu ya Rasulullah. Benda apa ghibah ni? Allah dan Rasul lebih mengetahui. Kata Nabi SAW, iaitu engkau ceritakan tentang saudaramu apa yang ia tidak suka. Kamu duk cerita apa yang dia tak suka. Dia buat salah, kita pergi cerita. Dia tak suka benda tu. Maka ia adalah ghibah, kata Nabi SAW. Sebab itu dalam bab ayat rahmat Allah sekalian, tuduhan zina, didatangkan 4 orang saksi. Sebab apa? Sebab dia nak menjaga aib. Nabi SAW, ada sahabat datang jumpa dengan Nabi. Ya Rasulullah, zanaitu, aku ni zina. Nabi kata, Nabi tak layan dia. Zanaitu, aku ni zina. Nabi tak layan, aku zina. Nabi tak layan, dan akhirnya Nabi kata dekat dia, Nabi kata, boleh jadi kau pegang-pegang je kot. Dia kata, tak ya Rasulullah, aku zina. Boleh jadi kau cium-cium je kot. Tak ya Rasulullah, aku zina. Boleh jadi kau raba je kot. Ulama hadis sebut bab ni. Nabi cuba mengelak supaya tak dibuka aib. Kalau kau buat salah, kau taubat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Macam tu juga dengan kita yang dirahmati Allah sekalian. Mungkin dia buat salah. Ya, kalau itu perlukan kepada keadilan, kita ada mahkamah. Tak cukup mahkamah dunia, mahkamah Allah Subhanahu wa taala ada. Tapi kita ambil satu posisi yang bercanggah dengan agama, iaitu kita buat budaya troll dan menganjing. Itu tidak kena. Ayat rahmat Allah sekalian. Sebab itu kata Nabi, kamu ceritakan sesuatu yang tidak disukai oleh kawan kamu ataupun saudara kamu. Dan ada yang bertanya kepada Nabi SAW, bagaimana yang aku duk cakap tu, yang aku duk sebut tu, dia buat betul? Bukan aku mereka, dia buat sungguh benda tu. Kata Nabi SAW, jika benar dia melakukan perkara tersebut, maka engkau telah mengumpatnya, dan tidak ada, maka engkau adalah orang yang membuat pembohongan kepada dia. Kalau tak betul, fitnah kepada dia, pembohongan kepada dia. Sebab itu tengok bagaimana Nabi SAW mendidik akhlak umat ini. Ayah muslimin sidang jemaah yang dirahmati Allah sekalian. Sebab itu dirahmati Allah sekalian, kita ingatkan dengan kata-kata yang dinukilkan di dalam Al-Quranul Karim. Bagaimana ungkapan Nabi Allah Nuh alaihi salam. Nabi Allah Nuh alaihi salam dakwahnya panjang 950 tahun. Dakwah panjang Nabi Allah Nuh ni. Apa yang dia sebut kepada kaum dia? Bila dia memberi teguran kepada kaum dia,
Inni akhafu alaikum azab yaumin azim. Rahmat Allah sekalian, kalau orang buat salah, kita sebagai orang yang menyedari kesalahan tersebut, inni akhafu alaikum azab yaumin azim. Aku tegur kau ni, aku nasihat kau ni tak lain tak bukan kerana aku takut azab besar Allah menimpa kamu. Rahmat Allah sekalian, ini adalah cara dakwah. Ini adalah cara yang telah dirakamkan di dalam Al-Quran, yang telah didahului oleh para nabi dan juga nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu rahmat Allah sekalian, mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita kelapangan untuk memahami agama, dan mudah-mudahan sama-samalah kita nasihat kawan-kawan kita di media sosial, adik-beradik kita, jiran-jiran kita yang dekat dengan kita, supaya hentikanlah budaya ini yang bakal menatijahkan kerosakan kepada amalan kita bila mana bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Begitulah surah Al-Hujurat ayat yang ke-11 memanggil orang-orang yang beriman supaya berhati-hati tidak terjebak dalam budaya yang bakal merosakkan amalan kita. Mudah-mudahan ayah-ayah muslimin dan rahmat Allah sekalian ada manfaat apa yang kita kongsikan pada tengah hari ini. Yang mana yang baik itu daripada Allah, yang lemah dan kurang saya mohon maaf banyak-banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.